Raja Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Jamalul Lail mahu Kementerian Kesihatan terus memberi penerangan yang jelas berhubung isu perkhidmatan perubatan dan kesihatan terhadap masyarakat. Bagi dia bertitah, situasi kini dilihat membimbangkan kerana terlalu banyak iklan dan penjualan produk makanan kesihatan, ubat-ubatan serta kosmetik yang didakwa boleh menyembuhkan semua jenis penyakit. Tegas baginda, kebanyakan produk terbabit tidak melalui proses penyelidikan dan pembangunan R&D dan hanya bergantung pada testimoni semata-mata. Tuanku Syed Sirajuddin bertitah merasmikan blok wanita dan kanak-kanak hospital Tuanku Fauziah Kangar. Blok 7 tingkat itu merupakan projek naik taraf melibatkan kos RM173 juta dengan fokus perkhidmatan kepada rawatan ibu dan anak.